23 bandaraya China termasuk bahagian Tembok Besar China menyalakan bangunan ikonik dengan monumen berwarna biru pada hari Sabtu untuk menandakan Hari Kanak-Kanak Sedunia. Sambutan itu telah dihoskan oleh Tabung Kanak-Kanak Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, UNICEF dan disiarkan secara langsung berikutan COVID-19. China juga dalam kesempatan itu telah menyeru masyarakat secara keseluruhan untuk bersatu demi hak kanak-kanak perempuan dan lelaki untuk kesihatan, pendidikan dan perlindungan. Menurut Cynthia McCaffrey, wakil UNICEF ke China berkata, mereka bersatu pada Hari Kanak-Kanak Sedunia untuk mengiktiraf kemajuan yang dicapai untuk kanak-kanak. Selain itu, mereka juga komited untuk melakukan lebih banyak lagi usaha untuk merealisasikan hak setiap kanak-kanak. Menurut Yu Xinwei, seorang peguam bela untuk kesihatan mental remaja, Zhao Chen yang berusia 20 tahun yang mengalami kecacatan penglihatan dan telah menyokong kebolehcapaian dan kemasukan digital untuk kanak-kanak dan orang muda yang kurang upaya dan yang berusia 19 tahun. UNICEF dan agensi berita Xinhua melancarkan bersama Ciri Interaktif melalui platform digital masing-masing untuk menguatkan suara dan aspirasi kanak-kanak untuk masa depan yang lebih baik. Hari Kanak-Kanak Sedunia pertama kali ditubuhkan pada tahun 1954 sebagai Hari Kanak-Kanak Sejagat dan disambut pada 20 November setiap tahun. Selain Hari Kanak-Kanak Sedunia, tarikh itu juga untuk menandakan ulang tahun Perhimpunan Agong, PBB menerima pakai Deklarasi Hak Kanak-Kanak dan Konvensyen mengenai Hak Kanak-Kanak. Untuk tahun kedua, Hari Kanak-Kanak Sedunia tiba ketika COVID-19 memburukkan lagi perjuangan sedia ada dan golongan paling lemah di dunia. Ketika kanak-kanak dan golongan muda terus menanggung beban pandemik global dan ketidakamanan dalaman di banyak bahagian dunia, Tabung Kanak-Kanak Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNICEF telah menyeru kerajaan, masyarakat sivil dan pihak berkepentingan lain untuk membantu membina pasca pandemik yang lebih baik untuk setiap kanak-kanak. Hal ini juga penting bagi mendengar suara dan kebimbangan kanak-kanak dan orang muda. Kajian telah menunjukkan bahawa gabungan kehilangan mata pencarian dan penutupan pandemik telah memberi kesan buruk kepada kesejahteraan kanak-kanak. Ianya juga telah menghadkan akses mereka kepada diet berkhasiat, penjagaan kesihatan dan pendidikan. Terdahulu, satu laporan yang berpangkalan di Nepal yang dikeluarkan pada Julai oleh UNICEF mendedahkan kehilangan pendapatan dan mata pencarian yang ketara di kalangan separuh isi rumah semasa wabak itu, yang mengakibatkan peningkatan dalam perkahwinan awal, buruh kanak-kanak dan bentuk eksploitasi kanak-kanak lain. Usaha China dalam menjaga dan merealisasikan hak kanak-kanak sedunia ini wajar dicontohi oleh semua negara. Semoga dengan usaha yang dilakukan oleh China untuk bersatu demi hak kanak-kanak perempuan dan lelaki untuk kesihatan, pendidikan dan perlindungan mampu meningkatkan perlindungan dan penjagaan hak kanak-kanak sedunia. Masa depan yang lebih baik untuk setiap kanak-kanak.